Nampak apa nampak tangan? Mainan. Kepala tak ya ke? Kepala tak ya. Kotak ni ya. Hello. Apa? Apa sini dah guys? Apalah? Apa benda tu guys? Ya sih. Apa benda sih guys? Wah, ini telefon guys. Wow, ada minions. Minions. Wah, ada pen, ada benda gerai. Wow. Nampak tak minion? Nampak ada pimbran tepi. Hey. Minion. Lama betul abis ni. Betul je lah. Guys, apa benda tu guys? Tengok apa benda tu. Jadi tak main dah. Oh, itu telefon. Itu telefon. Ya Allah, tipun dek. Tipun. Apa tipun tu? Tipun dah. Nasa. Tipun bau tu abi. Abi, nanti tipun ke apa? Abi nak tipun tu? Abi tipun adi dah rosak abi. Setumpuk pelamun. Abi tipun adi dah rosak. Nampak, tekan paus. Abi tipun adi dah rosak.